الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتناإنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله sama-sama kita bersyukur kepada AllahYang mana dengan rahmat Tuhan masih lagi kita ada umur sampai malam ni. Dan ikut perakah Julah, kita akan tengok nak bulan bulan Zulhijjah tu hari Ma'ad dah 47 Mitunah. Lusa tu tengok maknanya kalau nampak kat satu Zulhijjah tu kena dengan hari satu dah. Kalau tak nampak satu Zulhijjah kena hari Ahad. Itu maknanya kita nanti tengoklah perakat tu lah pasal mana. Jadi malam ni insya-Allah taala ikut yang saya janji dengan Faita deh, iaitu nak baca hadis berkaitan dengan cara buat haji hak Nabi sallallahu alaihi wasallam deh. Jadi hadis ni ambil daripada kitab Sahih Bukhari. Sahih Muslim. Sahih Muslim. Apa kita haluh dah. Haluh ni sutil, awak sutil lah ni. Awak jadi cepat boleh pok pa. Kalau kita hok hok besar tu banyak banyak jilid lah. Ni yang pendek. Untuk kita pergi mana-mana tu boleh bawa boleh nak baca atas kereta ke baca masa-masa kita duk buat golang tu adalah nak bawa mudah. Tu makna kita Sahih Muslim yang mana kita akan belajar pada malam ni. Hadis panjang hadis panjang yang saya pernah royak kata dah. Kalau surat ni kalau surat hak kecil ni ada 1 2 3 4 5 ne muka. Ne muka. Hadis satu hadis. Ne muka semuka tu 20 baris. Kira. Semuka ni 20 baris. Kunungan ni 120 baris hadis. Ni satu hadis deh. Ada hadis yang pandai deh. Tak sampai sebaris pun ada habis deh. Ada tak pas baris? Ada. Kalau ayat so. Cuba ayat so hadis kok tak sampai sebaris. Kalau tulis tak pas baris habis dah hadis. Minta siapa nak pun boleh ayat so. Balighu anni walau ayah. Terima kasih Ibrahim ya. Hadis satu hadis Nabi dah. Balighu anni walau ayah. Sekak baris kalau tulis. Makna ke apa? Sapakanlah daripada aku walaupun satu ayat. Kamu tahu, kamu belajar. Itu pesan dari Nabi kepada umat dia semua dah. Kata dia tahu satu hadis Nabi, satu ayat hak Quran, hak Nabi dak wayak dak ajar kena siapa. Habis tu semua hak kita ni jadi dai belaka hak kita ni, jadi pendakwah belaka. Pendakwah ni orang baru ajaran Nabi siapa ke orang lain panggil pendakwah. Mungkin nanti kena habis doktor nak jadi pendakwah. Mungkin nanti kena habis dia panggil ke apa ni perenjatri yang bahagia syariah dah. Kita dah ngaji bahasa yang tua ni pun ngaji satu hadis malam ni klik royak kepada anak bining tu pendakwah lah tu dia panggil tu. Tu makna pendakwah orang siapa ajaran yang di yang di royak yang di apa ni yang diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu baik maka kita janji kata nak widai habis dalam masa 2 minggu dah. 2 minggu lah 2 kali ngajar. Kira kata minggu ni sekali, minggu depan sekali. Sebab minggu so lagi tu
kaya dah lah deh, kaya dah tu. Nah, maka deh saya nak mula baca deh supaya tidak jadi panjang sangat mukadimah deh. Hadis deh jadi pada qala muallifu rahimahullah deh. Nah, nama bab dia deh, nama bab ni makna tajuk. Deh, tajuk ya Imam Muslim ni dalam kitab sahih dia tiap-tiap kali dia orang hadis tu dia buat tajuk dulu. Hukum gapo? Ada. Ini hukum gapo ni? Tajuk dia fi hajjatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Pandak ya hukum ya. Cara tajuk ni hadis ni ni bab royak bab haji nabi. Nah, bab haji nabi. Nah. Hadis berbunyi dia an Ja'far ibni Muhammad an abihi qala dakhalna ala Jabir ibni Abdullah radhiyallahu anhu. Hadis ni sahabat hak riwayat ni nama dia Ja'far bin Muhammad. Ja'far bin Muhammad dua orang ni adalah sahabat Nabi dua-dua. Anak pun sahabat, ayah pun sahabat. Teroyak sahabat mana lagi hak ayah pun sahabat deh, anak pun sahabat. Kita royak boleh sore. Nah, piye meh? Mana ingat apa dah? Abu Bakar bih deh. Terima kasih. Abu Bakar ni, nah, nama dia ke apa dah? Gua nak royak kata dia pun sahabat deh. Pok yo pun sahabat. Abik nak tahu nama tu. Yo nama gapo? Ben gapo? Masuk pembahasan lagi tu ya. Tak apa, wis sudah ni lu. Allah. Kadah deh. Alah. Wis sudah wakal ni. Nama gapo wakal? Nama Abu Bakar, Khalifah Abu Bakar itu ni. Nama ke apa nama dia? Ngiling ke eh? Ah, dah lah. Ngaji dah lah Khalifah Abu Bakar ni. Ngaji dah. Pakai ayat dah. Ngaji dah, ayat dah. Kata nama Abu Bakar ni, nama gelar Abu Bakar ni. Nama asal dia, nama ulain. Nama lain, nama asal. Abdullah neh, terima kasih. Masya-Allah. Nah, Abdullah. Nama dia belum Islam, Abdul Syams neh. Abdul Syams. Hamba matahari. Buat masuk Islam Nabi kata wakam, mungkin hamba matahari, Muhammad tu heh. Tukar nama yang dia Abdullah. Bin Kaligiah bayo bin Abi Quhafah. Abi Quhafah tu nama gelar juga. Nama asal nama gapo? Tak boleh berasih dah tu. Nama asal Abu Quhafah nama Usman. Jadi nama Abu Bakar ni lah. Lepas ada Islam lah dah. Lepas ada Islam. Abdullah bin Usman. Jadi Abdullah bin Usman ni Abu Bakar lah deh. Dia pun sahabat Nabi, ayah dia pun sahabat Nabi. Tu nak ayat atas sahabat ni ada setengah tu di bawa dengan anak jadi sahabat. Setengah tu ayah dia sahabat, anak bukan sahabat. Setengah tu anak sahabat tapi pak bukan sahabat. Ada juga ya, ada macam-macam. Dengan kecek dah dah habis sudah. Terakak contoh sore. Hak pak sahabat, anak sahabat, pak bukan sahabat. Sore, nah. Pak anak sahabat, pak bukan sahabat. Kayu kayu. Bukan Abdul Rahman bin Auf. Oh, kaya sedega tu. Oh, kaya rekoh. Betul, betul. Dia lagi ni, nama tak boleh lagi ni. Oh. Dia tahu dia. Pada dia tu. Jadi dia tu,
ayah dia tu sahabat tak? Joklah bunyi dia tu ya. Abdul Rahman tu. Bukan akbok yang bukan sahabat dak. Apa bunyi dia tu ya? Ya. Ya, ya. Ya, sampai. Ha. Pok yo tu. Pok yo tu. Pok yo ni boleh hadir dua. Neh, boleh hadir mati belum Islam. Heh. Ha, tak ada nak jumpa dengan Nabi dah. Bak sahabat dia kena jumpa dengan Nabi neh, baru jadi sahabat. Ataupun pok dia tu mati dalam kafir. Bukan sahabat ke? Heh. Ha, tu makna dua bahang dah. Masuk dua-dua tu. Ha, minta riak sorang. Anak sahabat pok bukan sahabat. Ikrimah bin Abu Jahal. Terima kasih sebab ini. Ah, ni Ikrimah bin Abu Jahal. Nah, Ikrimah sahabat Nabi. Abu Jahal pok dia walaupun jumpa dengan Nabi tapi tak beriman Nabi, bukan sahabat Nabi. Teh, nah, terima kasih sebab ini. Ikrimah bin Abu Jahal. Patu ah soal lagi. Pok sahabat anak bukan sahabat. Nana kata pok ni dengan Nabi lah. Anak tu tak dengan Nabi ataupun dengan Nabi tapi kafir. Pok Islam anak kafir. Eh, ha. Nah, sepuluh binuh tu. Ha, tu. Sepuluh tu tu. Ha, pok Islam anak tak masuk Islam. Ha, di mana kata pok sahabat lah. Anak bukan sahabat ah. Seperti dia tu. Ataupun deh, ataupun saat ni lah pok tu dengan Nabi, anak tak dengan Nabi jadi tabi'i lah anak ni lah. Ha, anak tu beranak tu lepas pada Nabi wafat dah. Ha, bukan sahabat jugalah sebab dia tak dengan Nabi. Ha, pasal tu tak apa, tak jatuh sorry. Ramah sebenar. Eh? Antaranya deh, antaranya Abu Hurairah deh, Abu Hurairah. Ha, Abu Hurairah ni yang masuk Islam lewat dah. Masuk Islam tu deh tahun 7 Hijrah. Jadi dia tu, jadi gapo dia tu deh, jadi sahabat Nabi lah deh. Tapi jadi dengan Nabi lebih kurang 3 tahun lebih-lebih ya Nabi wafat. Anak dia tak ada dengan Nabi lah deh. Maka anak dia bukan sahabat lah. Dan dia yang sahabat. Itu contoh lah. Contoh daripada sahabat ni, ada yang biasa pok dengan anak, sahabat dua-dua. Ada setengah tu, pok sahabat, anak bukan sahabat. Ada pula anak sahabat, pok bukan sahabat. Kalau anak dengan pok sahabat ni, apabila kita sebut nama deh. Misalnya An Abdillah ibn Umar, dua-dua sahabat dua. Radiyallahu anhu Huma. Ha, cek situ deh. Ha, kalau anhuma tu, kalau kita dengar radhiyallahu anhuma, cek kata pok dengan anak tu sahabat dua-dua. Sabit pakai radhiyallahu anhuma. Deh. Ha, kita mayat-mayat sepoga, mayat dua orang mati kat hari tu lah deh. Depan kita, kita mayat dua orang depan kita. Kita kena doa kata Allahumma ighfir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma huma. Tu makna dua orang. Eh, dua orang. Ha ni, tambah sikit lagi dah. Ha, habis tu kalaulah kita check kan. Eh, kita dengar An Abdillah ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Sebab Abdullah pun sahabat, Abbas pun dia pun sahabat. Tambahan sikit. Baik ha. Baik betul. Ja'far bin Muhammad ni dia kata kami masuk pergi jumpa dengan Jabir ibni Abdullah. Dah. Sahabat pergi jumpa dengan sahabat. Maka buat apa tu? Fasa'ala 'anil qaum hatta intaha ilaih. Nah, maknanya sahabat ni dia duk ngaji sama-sama dia jugalah.
Nah, kerana setengah-setengah sahabat saat ni tu, jadi sahabat run awuso ni lah. Noi, hok satu lagi awuso ma. Kerananya hok setengah tu masuk Islam ayat di Mekah lagi. Setengah tu masuk Islam semasa Nabi duduk di Madinah. Maka hok duduk Mekah dengan Nabi lama pada hok duduk Madinah ni lah. Hok duduk hok masuk Islam di Madinah ni, dia pergi ngaji dengan sahabat hok dengan Nabi di masa Mekah lagi. Apa orang? Ha, untuk nak beri hadis, sebab dia nak biasa dengar hadis, setengah-setengah hadis Nabi, hak Nabi biasa mengajar sahabat di Mekah. Maka dia kena pergi ngaji dengan sahabat lain, hak dia nah, dengar hadis Nabi masa di Mekah. Ini cara sahabat yang ngaji sama-sama dia. Ha, nah, dia tak ada malu, dah tak ada kata, ha, kita sahabat juga, nah, tak kira kita nak ngaji dengan mereka. Dia tak ada pergi, tak ada pergi, dia panggil ke apa, di segi awusu-awusu ni dah, dia tak ada malu cari hak ilmu ni sahabat. Ha, kadang-kadang, sahabat awusu pun, setengah-setengah tu, dia tanya sahabat hak budak pada dia. Ada juga. Nah, sampai dalam ilmu, dalam ngaji, belajar ni, tidak ada kalimah malu weh dah dak gamak weh dak apa dak sesuai weh ada dah dengan ilmu ni patut kita kena nak cari walaupun orang tu budak derita. Nah ada dalam kalangan gapo dia tu dah satu kali Umar bin Khattab radhiyallahu anhu nah dak kecek nah dak kecek gapo dia tu nah dak mesyuarat dengan sahabat lah. Maka ada dalam majlis dia tu Ibn Abbas. Ibn Abbas ni sahabat biasa budak sangat lah. Nabi mati tu umur dia duduk ada belah-belah sel itu Ibn Abbas. Eh Umar ni umur 50 dah eh. Oh umur tu eh. Umar ngak orang panggil apa dia Abu Bakar dan morning ni eh. Tikah dengan Nabi dah anak-anak sekali umur tu. Tapi apabila mesyuarat saat ni dah dia tanyanya nah, setengah-setengah masalah daripada Ibn Abbas. Sebab Ibn Abbas ni tahu berlaku kata ayat ni turun mana, ayat ni turun sebab gapo, ayat ni turun kepada tuju pada siapa. Nah, ni mana kata ni satu dalil daripada nah, hak sahabat dok mengaji sama dia ni antaranya sahabat hak royak cerita ni lah. Nah, sahabat yang nama Ja'far bin Muhammad masuk pergi carinya sahabat yang bernama Jabir ibni Abdullah nah radhiyallahu anhum. Baik. Maka nah dia kata kena weh. Nah dia kata kena. Nah Ja'far nah minta daripada Abdullah Jabir sat ni nah Ja'far dengan Jabir nah. Ha Ja'far pergi cari Jabir. Dia kata, "Hey Jabir, tolong wayak kepada aku ni haji Nabi sallallahu alaihi wasallam." Eh, wayak sebab aku ni nah, donde lagi haji dengan Nabi. Mudah tolong wayak. Nah, ha ni dia panggil, nah cara sahabat ni cari ilmu. Nah, maka ha nah, Alik Jabir ni nah, bos sai dia minta nak ngaji dengan dia, dia pun wayak hal dah. Ha, dia katakan dah, faqala. Nah, ni berkata Jabir. Nah, mula hadis ni. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makatha tis'a sinin lam yahuj. Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk di Madinah. Nah, selamanya 9 tahun tidak buat haji. Nah, ni Jabir wayak. Saya tanya tak buat kita tamah kita. Apa Nabi tak nak buat haji? Ya mula-mula sampai di Madinah. Apa nak pergi buat haji tahun 1 Hijrah ke? Tahun 2 Hijrah ke? Tahun 5 Hijrah ke? 9 tahun ni tak nak pergi buat haji ni. Sebab apa? Kenapa? Sebab apa? Amor lah ya awak. Dan untuk bila itu dah buat karya apa pun nyelok sampai 9 tahun tak ada haji tak ada ayat eh tak tu ayat ah wahyu tu wahji tu tahun apa ha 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 moga kata tak tu ayat saya tanya ah kata pahaya haji tu bila ha ha lah ha beng tu dia awak sikit beng ni tak beng awak
Ayat bahaji ke auzubillahi minasyaitonir rajim. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Al-hajju ashhurun ma'lumat. فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ. Ah, tiga pak ayat tu. Baji tu. Tuan Allah. Tuan tahu apa. Boleh baik kata ayat haji tak turun lagi tu eh. Kan. Eh? Lawak ape? Oh, lewatlah. Lawak leh. Tak apalah dah. Jadi ayat bab haji ni ulama khilaf sebenarnya dah. Ada setengah pendapat kata tahun kena tu mula turun dah. Turun dah bab haji. Tahun ni hijrah dah. Mula turun dah bab orang panggil ayat haji. Tapi Nabi tak pergi lagi masa tu sebab apa? Sebab apa lagi lagi? Tahun ni mari dah ayat ni. Tapi tahun bila Nabi tak pergi lagi haji? Sebab apa? Terima kasih Pak Karim. Sebab Mekah zaman tu belum jadi negara Islam lagi. Mekah Islam buka tahun apa dah? 8 ke dia? Tahun 8. Terima kasih. Mekah ni Nabi buka bulan Ramadan tahun 8. Nabi pergi buka Mekah. Bawa tu lepas ada Nabi klik pada buka Mekah tu dah. Nah, tak haji tahun tu Nabi tak pergi lagi. Nah, sebenarnya boleh pergi dah haji dah. Sebab Ramadan, Nabi buka Mekah Ramadan. Lepas tu, lepas pada Ramadan, Syawal. Nah, Zulkaedah, Zulhijjah. 2 bulan lebih lagi lah masa nak pergi haji dah. Dah lagi. Tapi Nabi tak pergi lagi. Buat tahun 9 tu Nabi tak pergi lagi. Amilah tu Zulhijjah tahun 9. Tapi Nabi hatta Abu Bakar pergi haji. Jadi Amirul Hajj. Nah, jadi ketua rombongan haji. Nah, Nabi latih Abu Bakar pergi haji. Nabi pergi tahun yang ke 10. Nah, dah jadi nah. Nabi duduk Madinah 9 tahun tak ada haji. Nabi buat haji pada tahun yang ke-10. Baik, kita bagi hadis pula. Summa azzana fin nasi fil ashirah. Kemudian Nabi iklan, Nabi perakat kepada sahabat dia, kata tahun 10 ni aku nak pergi buat haji. Perakat ke sahabat tahu lah. Sahabat buat tahu tu Nabi nak pergi buat haji kak, nak pergi tek eh. Tu laki Nabi lalu. Ya, tak sewa haji kali dengan Nabi SAW. Kau Abu Bakar buat haji tahun 9 tu ada juga sahabat pergi. Tapi tak ramah. Tak ramah. Dia mau nanti lagi haji dengan Nabi. Masuklah haji dah. Faqadimal madinata. Anna Rasulullah SAW hajun faqadimal madinata basharun kasir. Maka nah, bawa Nabi perakat kata lagi haji tu ramanya sahabat nah yang luar pada Madinah mari kepada bandar Madinah untuk nak turut belakang Nabi SAW buat haji. Sebab sahabat ni mungkin kata duduk Madinah belakang dah. Dah. Duduk rata-rata sahabat ni. Supaya dengan duduk di apa ni kawasan luar pada Madinah. Kawasan luar pada Madinah ni ada setengah siapa sepengah masjid Quba dah. Quba tu luar pada Madinah ramai tu Quba dia. Kampung lain pada Madinah Quba. Maka sahabat daripada Quba lah, sahabat daripada Bukit Uhud lah dah, kawasan Uhud tu pakat mari nak ikut Nabi SAW. Fa kharajna. Maka kami pun pakat tubik dah sekali dengan Nabi. Jabir royak ni. Kami ni termasuk Jabir ni. Tua cerita ni. Royak kata kami tubik sekali dengan Nabi. Hatta iza ataina Zul Hulaifah. Sehingga apabila kami sapa di Zul Hulaifah. Zul Hulaifah ni biasa orang buat apa?
biasa awak buat apa di Zulhulaifah? Kalau kita pergi haji dah buat itu ni. Ataupun buat umrah dah. Buat apa Zulhulaifah? Masa kita buat apa di Zulhulaifah? Nah, masjid ni Zulhulaifah. Ataupun panggil lela ni Abyar Ali. Ayuh buat apa ni? Bagi haji dah lah. Pergi dah lah. Tak ingat lah. Abe eh pakai acu eh re ke mana? Di mana pakai mana? Masuk Mekah. Buat eh tebek pada Madinah deh. Lagi Mekah tu salin acu eh re mana? Tak ingat. Tak ingat. Oh, ya orang yang eh re di Zulhulaifah ni, Zulhulaifah ni. Nah, Zulhulaifah ni tempat miqat nah, tempat yang orang wak nak pergi wak haji tu, wak umrah tu kena niat ihram sini. Nah, pakai cu ihram sekali dengan niatnya nak wak umrah ke wak haji tak kiralah. Dia panggil masjid Zulhulaifah. Learning tu ada masjid. Nah, masjid besar masjid. Nabi nah pakai cu ihram nah dan juga niat ihram di sinilah. Berapa kali lebih kurang 10 kilo. Bukan Mekah, dengan Mekah yang lagi. Dengan Madinah. Dengan Madinah ada 10 kilo. Dengan Bandar, dengan Madan Madinah ni. Tempat Cuk Ahire tu dah. Tempat Salim Cuk Ahire ni Ahire dengan Masjid Nabi tu 10 kilo lebih kurang. Dengan Mekah 400 kilo lagi. Lebih jauh lagi dengan Mekah tu. Jadi Nabi pakai Cuk Ahire ni jadi Zulhulaifah lagi. Tubik pada Madinah sikit ya. 10 kilo lebih-lebih itu ya. Mula Cuk Ahire lah. Nah. Maka, nah. Maka fawaladat Asma binti Umais Muhammad ibni Abi Bakr. Allahu akbar. Nah. Maka beranaklah oleh Asma binti Umais, nah, ia beranak kepada anak yatim nama dia Muhammad bin Abi Bakr. Maknanya Asma ni adalah isteri kepada Abu Bakar. Kau tanya kata isteri Abu Bakar nama apa weh? Nama Asma nah binti Umais. Yang itu kan eh Asma nah isteri Abu Bakar sore. Asma anak Abu Bakar sore. Ha yang itu kan tu habis saya tegas situ nen sikit ni aku tukar. Asma ni nah binti Umais adalah isteri Abu Bakar. Asma anak Abu Bakar, Asma binti Abu Bakar lah. Muka anak wakar. Tapi nama super eh Asma dua-dua. Ha, ada Asma binti Umais beranak kepada Muhammad bin Abi Bakar. Ha, jadi Abu Bakar ni boleh anak masa pergi haji kali dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masa duk buti nak niat ihram di Zulhulaifah. Bini tu beranak. Maknanya orang nak pergi haji tu orang pun besar boleh pergi wajib dah be. Boleh dah. Boleh dah wajib. Boleh dah orang pun besar wajib. Boleh. Boleh ni. Asma pergi wajib ni. Boleh. Ah, nah. Boleh ni. Dalil kata boleh wajib lah kita nak buat besar pun boleh. Ni dalil jelah. Nah. Abu Bakar pergilah bini yang wajikan dengan Nabi. Nah, tak pergi punya ni bila nak pergi pula boleh di Nabi mati pun sampai boleh hadir. Nah, sampai berusaha apa berusaha lah. Nah, heret pergi wajik sekali. Nah, maka apabila dia beranak tu dah, beranak di Zulhulaifah, maka dia pun tanyalah. Nah, seorang nah hatalah nah hatalah seorang wakil pergi cari Nabi sallallahu alaihi wasallam kaifa asna ha tanyanya nah wakil hak Asma ni dia tanya Nabi kaifa asna nak buat pasal mana ni Asma ni dia beranak ni tak wajib pasal mana ni nak pakai cuk ihram pasal mana ni beranak ni maka Nabi kata irita sili mandi olehmu mandi. Nah mandi. Nah, ni mandi ke apa mandi situ? Mandi ke apa baik sini? Mandi apa? Mandi ke apa Nabi suruh mandi ni? Mandi ada besar ke? Ada besar eh. Ada besar daripada darah nifas dia okey. Ha nifas ni. Okey beranak ni tubik darah nifas. Maka wajib kena mandi kan? Cuci akad ada besar.
Ha, nah, mani wastan wastasfiri bi saubin wa ahrimi. Ha, nah. Ha, maknanya dan hendaklah mu katuklah. Nah, seolah kata ambil kain katuklah kemaluan mu tu sebab boleh ada darah tu baik lagi tu boleh hadir eh. Sebab bau beranak ke. Ha, tengah jidah dah. Nifas ni pakai masa lama-lama dah. Nifas, darah nifas. 40 hari nah pendapat Imam Ahmad, 90 hari pendapat Imam Syafi'i. Ha, dah. Kemah oleh tu dah. Alhamdulillah, terima kasih. Jadi kemah awak kemah tu. Jadi dah Nabi su ambil nah kain tu pergi seolah kata pergi katuk lah. Nah kemaluan kawasan hak nah jalan dia tu jalan anak ubik tu teh patu ahrimi dan hendaklah kamu niat ihram ke ni ihram boleh nah orang baru buat anak pun tak ada apa ni ihram tak ada apa tak ada gapo nah niat ihram habis itu patu maka Jabir ayat kata fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rak'ataini fil masjid. Maka Nabi pun sembahyang sunat dua rakaat dalam masjid. Masjid Zulhulaifah tu, masjid Nabi Muti tu. Kalau Nabi Muti salat ihram tu. Dan inilah ulama kata sunat bagi kita orang haji wa umrah ni kita mani sunat ihram. Lepas mani sunat ihram sudah, bakal syuk ihram sudah, kita mai sunat dua rakaat di masjid Zulhulaifah. Ya, mai sunat. Sahaja aku sembahyang sunat ke apa? Sunat ihram. Sahaja aku sembahyang sunat ihram dua rakaat lillahi taala. Teh, ni sunat hak Nabi buat, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, lepas pada pakai syuk ihram dah, nah Nabi sembahyang sunat dua rakaat. Nah, baik. Summa raqibal qaswa. Kemudian Nabi naik unta dia. Unta Nabi nama dia Qaswa. Qaswa. Ingat dah. Nama unta Nabi ni nama Qaswa. Nah, Qaf, Sad, Waw, Alif, Hamzah. Qaswa. Dengan Qaf leh. Qaf dengan Sad. Qaswa. Makna ni nah. Saya dak siap mana leh nanti tengok sekali lagi leh mana gapo Qaswa tu Nabi ini nama kepada uta Nabi sallallahu alaihi wasallam leh nama Qaswa Nabi ada uta banyak ekor bukan seekor leh sebab itu leh uta Nabi pilih je haji ni uta Qaswa uta hak lain tu tinggal rumah dulu. Kenderaan Nabi ni ada banyak ekor leh Nabi guna ni leh hak ni untuk guna jalan yang jauh. Boleh hadir sebabnya hak paling gagah sekali. Betul lain pun ada tapi tak ada gagah mana sepung hak ni. Sepung kita ada kereta banyak hotel lah misalnya lah. Ada kereta hak baru, ada kereta hak lama dah. Pian nak pergi jauh-jauh kita ambil hak baru gilah kan. Nak pergi bakok ni. Tak okay, nak ambil kereta hak umur 15 tahun dah kan. Ambil kereta hak umur baru beli tahun dulu lah. Sedap sikit nyeng. Itulah. Qaswa nama dia. Nah, Qaswa. Lepas tu hatta idza stawat bihi naqatuhu 'alal bayda. Dah. Nabi nak uta, lepas tu bau uta duk cacah molek. Nah, duk diri betul molek tu. Nazartu ila maddi basari baina yadayhi min raqibin wa mashin. Allah. Nah, Jabir kata aku tengok sahabat Nabi hok duk ikut belakang Nabi nak pergi haji tu dah. Sup mata man eh. Allah aman. Sup hau sup man. Nah, dalam sejarah royak dah. Sahabat pergi haji dengan Nabi sama ada daripada Madinah dan juga sahabat tunggu Mekah dah 100,000 lebih. Oh, tak si ramai kan dah eh 100,000 lebih. Ke haji kali dengan Nabi. Oh, hebat dah. Baik. Lepas tu wa an yaminihi misla zalik wa an yasarihi misla zalik wa an wa min khalfihi misla zalik. Kanan pun ramai, alik kiri Nabi pun ramai, alik belakang Nabi sama telah dah penuhnya. Allah.
wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina azhurina wa alaihi yanzilul Quran. Nah, ha dengar, eh ayat panggil duk ayat lah. Nabi duk nah depan, eh kami duk turut belakang Nabi, dek kanan dek kiri dek belakang. Eh lepas tu fa ahalla bit tauhid labbaik allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Ni ngapa panggil Nabi mulanya talbiyah ataupun Nabi mulanya nah ucap apa labbaik Allah. Nah labbaik Allah ni yang panggil talbiyah. Nah ha talbiyah labbaik Allah. Nabi mula bila tu? Masa Nabi sudah mai sunat nah sunat ihram 2 rakaat, Nabi nak tahuto dia, di situlah Nabi mula labbaik Allah. Habis tu kita ni nah buat umrah baik, buat haji baik, sepas pada saling cuk ihram ni ihram dah, situlah kita banyakkan labbaik Allah. Haji mulai siapa di Mekah ni labbaik Allah tu. Nah, kalau buti pun star-star dia. Kalau nah buti star, nah waso check up lah pula. Ataupun kita naik kereta lah ni lah, general star berbangun pak, ah labbaik Allah pula kau itu. Tu cara Nabi. Dan nah, Nabi bukan sehari dua Nabi ni lah. 7 hari ni nak sampai Mekah. Duk labbaik Allah itu labbaik Allah, labbaik. Eh, buti-buti pi semaya, nah buti star. Lepas tu pia-pia rehat alik malik setah leh. Masalah itu labbaik Allahumma labbaik. Sahabat Nabi pun pakat leh. Tukuk-tukuk Nabi tu labbaik Allahumma labbaik. Masya Allah. Masya Allah. Okay. Lagi pasal tu. Okay. Nah. Lepas tu. Qala Jabir. Nah radiyallahu anhu. Jabir ayat pula. Lasna nanwi illal hajj. Kami ni tidak niatnya melakukan haji sahaja. Ha, maksudnya kami ni nak royak hadiah dengan sahabat-sahabat lain ni niat nak buat haji. Ya, ni nak buat haji. Nah. Lasna na'riful umrah. Ha nah, kami ni tak ada nah tak ada kenalnya umrah. Maksudnya tak biasa buat umrah lah dia ni. Nah, buat haji lah ludah. Dalil kata kalau orang tak buat umrah dulu nah nak buat haji lalu boleh ke dak haji dia sah dak haji dia sah sebab tak apa umrah tu sunat ya dah haji hak wajib tak ada apa kita tak buat tak ada umrah dulu eh kena buat haji lalu tak ada salah apa sebab antara sahabat Nabi hari wajib dengan Nabi itu adanya tak pernah buat haji buat umrah sekali pun buat haji saja boleh juga eh, tak ada apa. Dia panggil haji ke apa ni kalau ni haji saja ni? Haji apa dia panggil? Haji ke apa ni haji saja tak ada umrah dah. Haji apa ke? Haji tiga ke tengah haji dah. Ada ifrad, ada tamattu, ada qiran. Tiga ni kalau ni haji saja tak ada umrah langsung. Panggil haji apa? Tamattu. Tamattu. Tamattu ni dah. Orang Mohita buat tamattu dah. Buat umrah sudah. Halo duk Mekah siapa masa haji pakai cuk hari kali lagi wajib yang panggil tamattu. Haji hak wajib saja ni tak ada buat umrah langsung dia panggil haji ifrad. Nah, ifrad ni makna niat haji sekarang tak ada niat umrah dah. Nah, Jabir ayat kata kami dengan sahabat ni dah ramalah hak niat nak haji saja tak ada nak buat umrah dah. Niat lagi haji. Ifrad dia panggil ifrad. Tapi Nabi tu niat ke apa Nabi? Nabi niat kapuh. Kapuh haji dengan umrah. Nah, dia panggil kapuh qiran. Qiran ni kapuh qiran ni. Qiran. Niat haji, niat umrah sekali dengan haji dia panggil qiran. Niat. Nah, nawaitul ihram bil umrati ilal haji. Niat dalam satu niat tu deh. Niat dua ibadat. Nah, niat umrah dan haji. Tu makna qiran. Bahkan kalau fa kita dak buat ni, tamattu ni deh. Tamattu niat umrah dulu. Nah, daripada Madinah ke Mekah sahaja nawaitul ihram bil umrati lillahi taala. Aku niat ihram nah untuk tunaikan umrah lillahi taala.
sudah sampai di Mekah, nah sudah pada tawaf, wak umrah sudah tahalu cukur siap, pakai cuk baju tok nah, saling cuk tamada, bola pel Zulhijjah tu, barulah kita haji. Dia panggil haji tamattu'. Niat suku-suku, niat nah masa di Zulhulaifah niat wak umrah. Patu bo sapa 48 tu baru niat wak haji pula. Dia panggil tamattu'. Nah, Nabi niat sekaligus. Nabi niat nah nawaitul ihram bil umrati ilal haji. Nah, Nabi berihram nah nak tunaikan umrah dan haji. Nah, nanti pagi nah sapa Mekah ni nah beza mana dua tu nanti kita pergi. Nah, untuk nak kita faham lebih lanjut lagi. Maka hatta iza atainal bait, sehingga apabila kami sampainya di Baitillah. Jadi ajabe pun royak rekah-rekah lah, tak ada royak kata tengah jalan tu jumpa gapo weti mana, tak ada royak dak. Nah, nak royak berhaji je. Nabi wak Nabi niat haji, nah niat ihram di Zulhulaifah. Nah, patu bo ya nak takut aku to dia, ya labbaik Allahumma labbaik, nah gi sapa Mekah, nah sapa Mekah lah ni. Nah, istalamar rukna. Nabi nah ambil tangan dia gi apa ni? Gi tepuh. Nah, ataupun gi sapuhnya akan rukun. Nah, rukun ke apa sini be? Rukun ke apa sini? Rukun ni makna bucu lah deh, bucu. Ha, nah, ada buaya-buaya Baitullah pak bucu deh. Ha, rukun Yamani nah. Ya ada nama dia sosok rukun-rukun ni bucu, rukun. Nabi nah, Jabir kata, Nabi sampai Mekah tu dah sampai di Baitullah, Nabi ambil tangan dia tu, gi nah. Istalama ni makna gi jamuh lah, jamuh. Jamuh rukun. Bucu mana Nabi jamuh? Soalan aja. Pak ketemu kau ke? Apa yang panggil tu? Pak ajak aswak. Ha, nah, rukun nah bucu hak ada ajak aswak je. Hak ada batu hitam tu. Nabi gi jamuh bucu tu. Nah, ambil tangan dia gi jamuh. Nah, batu faramala salasan. Maka Nabi saat ni dah tiga rok mula-mula tu Nabi nah ramal ni jalirah. Ramal ni dun kengwin dia panggil ramal dun rew nah jenis tu ni ramal kalau lah nah gapo dia tu nah dalam hadis Nabi nah jalan cepat 3 kali wa masya arba'an patu borok 4 5 6 7 tu nah Nabi jalan biasa apa kau hikmat Nabi buat macam tu. Apa tiga keliling ni mula-mula tu dah. Nabi ramal Nabi jalirah. Nah, lepas tu bapak keliling hak belakang Nabi jalir biasa tu sebab gapo? Percaya Ismail. Jalan. Mu Ismail dia percaya dia jatuh gitu. Siti Hajar. Siti Hajar tu ya di Sofa Marwah tu. Di bukit Sofa Marwah saya air dah. Hak ni di Sofa Marwah. Hak ni di Masa Tawah ni. Masa tawah ni. Teka Siti Hajar duk cari air tu tak ada lagi Baitullah dah. Tak ada lagi teka tu. Nak Baitullah tu Nabi Ibrahim mari wak tu kau Ismail besar dah, Ismail besar dah. Ismail tu boleh tolong ayah dia tu aku batu dah. Kau ni mana kata Nabi gi sampai di Mekah tu dah. Nabi tawah lah, tawah masuk sini ni. Tawah tapi tawah 3 kali mula-mula tu Nabi jalan campur dengan ungar. Dah jalan derah. Lepas tu bapak terik lelaki tu pak pusing hak lelaki Nabi jalan. Pak apa Nabi buat itu? Sebab apa? Tiga nah, tiga awal jalan derah, bapak lelaki tu jalan biasa. Ada kedok kita boleh wikrok lah Nabi tak ada koyak pak apa dah. Wikrok ni. Ha wikrok apa? Mana? Orang kuat lagi. Jadi tiga rok mula-mula orang kuat deh. Bapak belakang tak kuat dah.
Habis ragu sebenarnya dah ada belah. Habis ni kan tujuh keliling je nak unggah tak apa lagi lah sebab ragu. Habis tak ada belah lah. Naik bukit ke apa main-main lah. Naik bukit ke apa ni. Gua So, Gua Herok ni tinggi-tinggi belakang tu Nabi naik Tawadai. Lepas Nabi ni nak rok lah. Pukul 5 perih je bukit ke Tawadai lah. Perih. Nabi kata aku dengan Fokmu ni seorang awal 10 kelawai lagi dengan sahabat dia. Nabi kata aku dengan Fokmu 10, aku seorang kelawai. Ragoh ya Nabi, nak kata ragoh ya tu eh. Tapi apa ya pergi? Nah, ya pergi unggah 3 kali, mula-mula. Lepas tu 4, 5, 6, 7 tu lah. Jalan biasa. Tak boleh mikrok lagi dah. Apa orang kita gila? Ha, summa nafaza ila maqam Ibrahim. Nah, lepas ada Nabi, Nabi tawaf. Tawaf ni tawaf umrah ni dah. Tawaf umrah ni. Nah, tawaf kudum dia panggil tawaf kudum. Nah, Nabi sudah pada 7 keliling, Nabi pergi kepada maqam Ibrahim. Nah, maka Nabi baca kata faqara wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla. Nabi baca ayat tu. Nabi pergi di maqam Ibrahim, Nabi baca ayat wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla. Lepas tu Nabi pun semayang. Semayang saat ni tu Nabi semayang di antara dia dan di antaranya Baitillah. Maksudnya begini lah. Maksudnya Nabi semayang belakang kalau sini lah. Kalau sini maqam Ibrahim, sini Baitillah. Nabi semayang di belakang maqam Ibrahim ni, semayang belakang. Semayang situ. Sebab dalam Quran kata hendaklah mu ambilnya maqam Ibrahim itu tepat mu semayang. Maksud kalau tu imam ya, so jadi tu imam di mayat belakang maqam Ibrahim itu betul ke tu? Tu makna. Apa Nabi ambil ayat tu lah mari patibak Nabi mayat betul dengan maqam Ibrahim. Lepas tu lepas pada maqam Ibrahim itu iaitu Kaabah. Kita kalau boleh lah tapi payah kalau pergi haji ni payah. Orang ramai. Tak ada kita nak mayat situ. Tijak dem. Tak ada wajib. Lebih mirah orang ramai. Kadang-kadang kita lagi turut orang Nabi buat contoh ni tak boleh buat sebab sebab orang tu beratus-ratus ribu berkira juta duk nak tawah situ tu. Maka Nabi ulama kata pihak tak kuasa nak semayah belakang maqam Ibrahim, semayah lah di kawasan mana tak apa dalam Masjid Haram tu. Cari tempat luar-luar semayah lah, tak usah kacau sangat lah. Nama kacau nak turut sunnah Nabi siapa jejak dia mau mati tak pasal ke. Nabi ajar ni lah. Nabi tak apa dia tu imeh lah. Sahabat tu belakang dia belakang tak ada dia mari duk. Lakuh dia dah. Dia tu imeh. Yang mayat lah. Sahabat mayat belakang dia belakang. Tu belakang. Baik. Lepas tu Faja'al fakana abi yaqul wala a'lamuhu zikrahu illa anin nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi raka'atain qul huwallahu ahad wa qul ya ayyuhal kafirun. Maksudnya Nabi maya sunat tawaf Nabi sudah pada tawaf, Nabi maya sunat tawaf di belakang maqam Ibrahim. Nabi baca Fatihah dan qul ya, maka dua Nabi baca Fatihah dengan qul huwallah. Tu cara Nabi semayang sunat tawaf. Di Madinah tu semayang sunat ihram. Hak ni sunat tawaf. Kalau jenis-jenis semayang sunat ni ada sunat ihram, adanya sunat tawaf. Tambah yang malam ni pula laku. Ada sunat lain pada qabliyah ma'liyah. Banyak lagi sunat-sunat hak Nabi buat. Antaranya sunat sunat tawaf hak Nabi semayang lepas pada tawaf sudah. Lepas pada tu pula Nabi klik kepada rukun, klik kepada Hajar Aswad pula dah. Nabi pergi pula sekali lagi Nabi nyamuh dia summa kharaja ila as-safa. Maka Nabi pun gilah kepada bukit Safa. Maknanya kata tawaf sudah 7 keliling.
Lepas tu pergi Bukit Safa, Nabi baca ke apa? Inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Masa Nabi naik Bukit Safa tu, baca ayat ni. Lepas tu naik siapa dah atas bukit tu, abda bima abada Allahu bih. Aku nak mula tawaf, nak mula sa'i daripada Safa. Nah, sebab tu yang sebut dalam Quran dia, Inna Safa wal Marwah. Safa dan Marwah. Maksud mula di Safa, suk di Marwah. Nah, tujuh keliling. Nah, tujuh keliling, gi mari, gi mari. Tujuh kali deh, tujuh kali biha deh. Cek tiau deh. Kalau tawaf ni keliling deh. Ni cek tiau. Nah, gi mari. Nah, mula di Safa, nah suk di Marwah. Nah, sudah situ. Apabila naik kepada Bukit Safa, baca ayat Inna Safa wal Marwata min sya'airillah, ambil paling muka dia, dada dia kepada Baitillah. Maka Nabi pun takbir Allahu Akbar. Nabi kata la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdah anjaza wa'dah wa nasara 'abdah wa hazamal ahzaba wahdah. Tu zikir Nabi masa duduk di atas bukit Safa. Baik baca roh itu. Ni doa Nabi. Kalau kita dapat ingat ngapa nak ingat, tengok surat tak apa, tak ada salah pun. Tak apa pergi surat lagi. Baca panjang kot ni 3 baris, 4 baris ni. Lepas tu bersudah pada zikir tu, Nabi doa. Maksudnya Nabi zikir la ilaha illallah wahdah. Sapa suk di wa hazamal ahzab wahdah, Nabi doa. Doa sudah, zikir pula la ilaha illallah wahdah. Nabi buat macam tu 3 kali. Mana kata zikir doa. Zikir doa, zikir doa. 3 zikir dan 3 doa. Datang Bukit Safa tu dah. Turun mari, summa nazala ilal Marwah. Nabi pergi pula kepada Marwah. Lepas tu hatta idzan sabbat qadamahu fi batnil wadi sa'a. Sehingga Nabi masa turun pada Bukit Safa nak pergi Marwah tu, ada di zaman tu tu dah ada wadi. Ada wadi ni maknanya tempat tirab lum, tempat rendah ni wadi. Lepas tu ada dalam wadi tu adalah air sikit sebanyak, ada air dalam wadi tu. Nabi lari situ, Nabi unggah tu, kita unggah for ito learning tu walaupun air tak ada dah learning tu. Wadi nama kamu dah, sebab nama nak buh mozek di Masjid Haram tu. Tapi sunat kita unggah juga, sebab Nabi SAW unggah. Dan ni yang buat api hijau dah, api hijau lik nisa, api hijau lik nisa. Buat nampak api hijau tu unggah. Buat apa api hijau lik ni uti jalan pun ketik. Tu cara. Sebab Nabi buat macam tu. Lepas tu qala thumma qala patu hatta idza kana akhiru tawafin 'ala al-marwah qala law anni istaqbaltu min amri mastadbartu lam asuqil hadiya wa ja'altuha umrah faman kana minkum laysa lahu hadiyun falyahil wal yaj'alha umrah. Nabi pun dah sudah pada wa umrah sudah tu, Nabi tak leh lagi nak tahallu. Nabi kena tunggu buat haji lalu, sebab yang niat umrah dan haji. Nabi tak boleh nak tahallul sebab yang niat nak buat umrah dan haji lalu dah. Yang niat yang masa di Madinah tu yang panggil haji qiran, haji kapuh. Lepas tu Nabi pesan kepada sahabat, aku ni sebab aku buat qiran ni, sebab aku buat mari ke apa dia tu, buat marinya utah hadiah, utah yang aku nak hadiah, nak sembelih di Mekah, nak hadiah bagi daging lah kepada orang-orang di Mekah ni. Berapa ekor dah tengah haji tu Nabi buat pergi utah berapa ekor? 100 ekor utah. Nabi kata sebab aku buat haji kira ni, sebab aku buat mari dah hadiah utah ni, 100 ekor nak mari sembelih bagi daging ke orang Mekah makan.
Nah, fa'mu hai sahabatku, pia tak mari utus sekahbuk, hendaklah dia tahalluk dan dia nah niat nah orang panggil jadikan ini umrah, patu nanti wahji nah. Ha, esok lusa nanti wahji mula pula. So tahalluk dulu. Nabi besar jadi inilah hak kita ambil ambil buat contoh kita wahji tamattu' ni, ambil pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi sahabat yang tak mari utus. Bah kita ambil utuh orang eh pergi lagi Mekah. Oh, ambil utuh nak buat Dubai. Ah itulah yang mengata nah antaranya bagi orang yang tak ada utuh nah pergi Mekah nah afdal bagi dia buat haji tamattu supaya kita ada waktu dah. Ada apalah waktu ada waktu macam dah. Nabi ni sebab dia buat haji kiran, sebab dia buat utuh di Madinah dah. Maka bagi dia ni afdal bagi dia buat haji kiran. Nah tu antara nah habak nah bak haji Nabi nah dan dia pesan sahabat tu nah pia-pia yang tak ada hari utus pun aku ni hendaklah dia buat umrah tahallul buat umrah ni patu nanti buat haji nah sekali lagi dengan aku. Nah tu cara Nabi pilih Nabi dan sahabat dia. Nah patu akhir sekali nah akhirnya kita nak berhenti dulu lah takutnya nah masa lewat. Apabila situ sahabat pakat tahallul lah ramai-ramai tu. Nabi tak ada tahallul, Nabi nanti sampai hari yang ke 8. Dalam sejarah lah sini tak ada ayat. Nabi sampai Madinah tu lebih kurang sampai Mekah lebih kurangnya dah nanti hok Zulhijjah. Ni Zulhijjah. Umrah haji mula bila bagi haji? Haji yang mula haji boleh pak apa? Okey wahji beng. Pak apa? 48 deh. Ha jadi Nabi siapa tu ada ruah lagi masa nak wahji. Habis tu Nabi tu pakai cuk hari tak ada saling dah. Pakai cuk hari ya pak ni, wak umrah sudah pun tak ada saling tak ada cukup pun. Tunggu 7 deh. Bawa 8 tu niat apa ni? Wahji lah dah. Ha sebab yang niat dah deh. Ni haji yak masa Madinah tu dah. Ya pakai mado dengan niat anu tu. Makkah lalu kita kalau orang buat umrah buat haji tamattu kita tahallul siap cukur ke apa bawa sampai 48 baru pakai cuk hari sekali lagi. Nabi ni pakai cuk hari ayat Madinah tak ada saling-saling dak pakai cuk tu jugalah buat haji selalu. Tu antara bezanya haji qiran dengan haji tamattu. Lepas tu kita main ngaji maghribe lah. Maghribe ni sampai hari yang ke-8 maka Nabi tu nah menuju kepada Mino. Ha ni bagi kata apa kita pergi Mino hari 8 sebab Nabi pergi hari 8. Hadis ni yang diriwayat oleh Imam Muslim. Tu sebagai sebagai hadis kita sampai sekat alai dah. Sampai sekat alai dah. Yang rupai kita nak ngaji ambil yang 48 sampai 13 tu Nabi buat gaporatik dalam tiap-tiap hari sampai Nabi sudah buat haji. Nah, itu sebagai nah apa saya nak mengajar malam ni. Lepas tu kalau buka soalan sikit dah. Takut demo dak pergi hak mana boleh tanya. Lepas tu hak masa haji ni nanti ngaji merupai kau tanyalah deh. Mau tanya kata melota pasal mana. Nanti tu. Learning kita uti siapa? Nabi buat umrah sudah, nanti nak haji 48 deh. Nah, biar ada soalan ha umrah Nabi tu, nah tanya boleh. Ataupun deh berkaitan dengan gulang tak ada apa boleh. Pak tujuh. Kan lagi awal tu lalu. Oh. Yang disebut 47 tu makna kata sebab ramai tu deh. Sebab ramai tu kedok di kan pani hajatkanlah deh sebab ramai. Tak sewi di hari apa tu kelewat doh deh. Kracai bele-bele 47 tu. Sebenarnya kat turuk ni Nabi 48 deh. Waktu asar. Waktu duduk di kan pani hajatkanlah tu deh. Ha, takut sumak, takut orang berjijak mati misalnya kan? Ataupun kereta ni tadi ambil dulu deh. Habis ming itu pergi 48, 47 48 deh. Tapi ada setengah-setengah hujak tu pergi 47 deh. Pergi dulu deh. Tak ada masalah ke apa pergi awal tu deh. Cuma Nabi tu dia pergi hari 8 deh. Hari 8 ni minum sumak deh. Sebab mungkinlah orang juta-juta orang ni deh. Nabi tu 100,000 lebih. 100,000 lebih. Ada cak calak juga. Kalau dia kena 47 lah. Sebab tak ni lah.
จะดุดีการบริหารจัดการเดียวตัวนะอันที่ada lagi soalan nah untuk kita nak katuk majlis hari ni oh ada lagi ingat saya boleh lepas lah ni akan dak gitu dah antara sebabnya dah sebab dia panggil nabi go tu hok mula-mula tiga keliling ni nah antaranya ulama-ulama kata nah nabi nak tunjuk nah kepada orang-orang hok bukan Islam kata aku ni nah masih lagi gagah. Sebab demo dok kata nabi ni nak masuk nabi hijrah ke Madinah ni, ya di Madinah ni ada satu orang panggil nyakit nah demelah, demel. Nah demel kuo pun kata gak dah. Demel yang orang Madinah tu kena berlaku demel tu. Jadi seolah kata orang Madinah ni orang hero, orang nyakit. Maka nabi nak tunjuk kepada orang kafir Mekah kata, aku walaupun aku pergi Madinah dah pun nah nah ada jadi lemuh nah tidak jadi orang panggil nyakit pun mulut kata dok aku masih lagi dok gagah kecak-kecak lagi tiga mula-mula tu tunjuk kepada orang Mekah nah supaya mereka tengok kata nabi dan sahabat dia ada rana-rana sekali duk Madinah nah tidak boleh melemuhkan sekali mereka di Madinah sehat sepostio juga. Nah, sebab masa tu dah ada lagi tu orang-orang hok orang kafir dah duduk dalam kawasan Mekah tu nabi hidup lagi dekat tu. Kok lagi? Eh? Kok ada lagi? Ya, kok lagi dah. Kok lu katok yak tang lapar dah. Tapi orang tu. Orang hok bukan orang muka apa dia? Orang bukan Islam tu nabi anu yak lagi hidup dekat tu tu. Nah, ni habis anu yak lagi. Nah, selagi mana mereka nak ngena Islam lah habis. Ada. Habis tu fok kafir nak tengok. Tengok nabi pun tak lagi Muhammad. Demi kura dah. Habis tunjuk ke fok yang. Abu Sufyan masuk Islam dah. Tahun apa ni? Tahun ke-8 tu masuk. Tahun ke-8 sambut Nabi buka Mekah. Jadi pun nak Islam pula lah ya. Tu antara sebab deh nak tunjuk kehebatan kepada orang-orang kafir. Kata kami masih lagi sehat dan gagah. Tidak seperti mana kami fok buruk tuduh kata fok Madinah ni fok kiro dah. Deh, terima kasih. Lupa lah ni. Allah. Ya sama-sama. Deh, alhamdulillah. Dah boleh dah. Kita masuk itu. Nah, maka insya-Allah minggu depan dah kalau tanya panjang kita mari ngaji hadis nabi hok ni juga nah. Nabi buat gapo hari 8 sampai suknya dan hari 13 di Mina insya-Allah. Nah, aku qulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.